24 memang 24 hours. So 8 jam like bayar 20, I can't remember lah, like maybe like RM20 kot. So kita orang bayar RM20 main tau. The whole daripada malam tu kita orang akan main, petang tu kita orang akan main warm up sampai maghrib, dinner dekat Aeon Wang Semaju tu. Makan dulu sampai maghrib, lepas main isyak on 8 jam all night sampai esok pagi pukul 9 pagi tu balik naik train tidur. Naik train balik rumah, dia baru tidur. Dia hari Ahad balik sekolah balik. So itu aktiviti saya form 4 form 5. Parent tahu pun lah. Parent saya, mak saya yang hantar saya pergi CC. Seriously? Bagus ya, betul. Tu lah. In fact at that time lagi lah, like semua orang nak team dengan saya. Sebab satu time tu mak saya ada macam 7-seater. And dia akan lawan pun 5v5, 5 lawan 5. So kita orang akan kumpul 10 orang lah, dan budak-budak sekolah kan. So orang yang team saya ni akan dapat naik kereta mak saya. And not only that, mak saya akan beli McDonald punya meal kat semua orang. So bila dah makan, dah kenyang, main. Woi, memang dia macam, mak you memang ada cool sponsor lah. siap. Kau cool gila kan. So bagus lah. So like that's the thing lah. I think I grew up, my parents don't really tekan saya kat akademik. And I don't know, like is it because of that? This is chicken and egg situation. Adakah sebab mak saya tak pressure saya bagus cemerlang akademik, ataupun saya cemerlang akademik, mak ayah saya tak pressure saya? Faham ke?